TV KPM Satu, dua, tiga. Eh, hai. Assalamualaikum. Selamat pagi, adik-adik. Anda sedang menonton teras di Didik TV KPM. Apa? apa oh, yang saya buat tengahnya. Sebelum tu saya nak memperkenalkan diri. Host anda pada hari ini, saya Nisa K. Atau manja dipanggil Nisa je. Ha, tak ada Nisa tengah. Satu, dua, satu, dua. tu sebenarnya tengah buat regangan ringkas di mana pagi-pagi ni kan adik-adik kita faham awal lagi jam 8 pagi dah bersama-sama dengan kita di Didik TV. Ha, so nak kena buat regangan supaya kita lebih segar. Buka sikit mata tu kita lebih fokus untuk topik kita pada hari ini. Okey, baiklah adik-adik aku ni sana ingatkan adik-adik dan juga penonton di rumah supaya kekal menjaga diri sebab apa kita masih lagi berperang dengan COVID-19 di mana kita haruslah sentiasa membawa dan memakai pelitup muka di mana saja kita berada di kawasan awam dan sebagainya serta jangan lupa bawa hand sanitizer jangan lupa untuk sentiasa cuci tangan dan kekalkan jarak sekurang-kurangnya satu meter dengan orang sekeliling anda sekiranya berada di tempat awam tapi kan adik-adik dan juga penonton di rumah kalau tak ada kepentingan kalau tak ada keperluan untuk keluar rumah tak apa duduk rumah stay depan didik TV sebab kita ada banyak segmen menarik kita ada banyak topik menarik dengan subjek-subjek yang kita nak bawakan untuk adik-adik dan juga penonton di rumah Okey, baiklah. Ha, hari ini topik kita sangat-sangat best di mana kita akan meneroka, mengeksplor lagi topik yang bertajuk tubuh manusia ya? dari sudut topik sains dan juga pendidikan kesihatan. Siapa agaknya guru-guru berpengalaman yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini ya adik-adik? Jom kita berkenalan, kita tonton profil mereka. Silakan. akan bersama-sama dengan kita. Kita ingin mempersilakan guru yang pertama iaitu Cikgu Nina. Hai, Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum, Selamat pagi. Nisa. pagi. Selamat pagi. Cikgu dah meregang tadi, oh, satu dua, sudah. satu dua. Dah lari satu, dah, dah lari. Dah lari, wah, ini, tak ha. ajak. Macam tu lah. Sebab teruja sangat. Ah, ha, Tahniah kepada murid-murid yeah. sekarang ini mm -hmm. yang telah pun berada di hadapan televisyen. Ha. Kenapa? Sebab dah tahu pagi-pagi ini Awal kita lagi. akan belajar melalui Didik TV. Didik. Didik TV. Ah cikgu Nina daripada SK Putrajaya Presiden 181. 18. Ya, yeah, betul sekali. Okey, seterusnya kita ada oh bawa rakan regu ah, nampaknya betul. cikgu. Okey, baik saya ni kita ingin mempersilakan cikgu Amy. Ah. Yang daripada ah. SK Sungai Serdang Kapar Kelang Pekabar, Apa ah, Cikgu. khabar Kak Nina. Ah, kita eh, hari ini ah, Nisa, Nisa dengan yeah. Cikgu Amy sedondon. Ah, ah. ah kalau saya tukar baju tadi, dah sedondon dengan Cikgu Nina. Yeah. Okey, okay, Cikgu. Wah, saya rasa macam duduk Cikgu bersemangat. Dua-dua yes, cantik. Teruja. Saya merasa macam kenapa <laughs> saya berada di sini. Okey, topik kita hari ini akan merangkumi uh, tubuh manusia ya, dari betul. sudut sains dan juga Kesihatan. Sebab hmm. itu kita ada kedua-dua cikgu di sini yang akan menyampaikan informasi-informasi. Tapi kan cikgu, yeah. rasanya macam walaupun kita secara online, secara maya, tak lengkaplah kalau tak ada anak-anak murid yang akan bersama-sama oh. dengan kita pada yeah. hari ini. Jadi, <laughs> kita nak mempersilakan dan mempersilakan, memperkenalkan pelajar-pelajar kita. Silakan. Ah, siapa yang akan berada ni, dengan kita pada hari ini? Tak sabarnya nak tengok anak, anak murid. Tak sabar <laughs> cikgu, cikgu mesti oh, rindukan yeah, anak-anak murid kita. Dah, dengan suasana kelas itu ya. Kan? Kan? kelas oh, dia mama hari ini. Ha ini hari kita dah Ya. ya. Assalamualaikum adik-adik. Hai. Hi. Selamat pagi. Hai. Ceria semua Ceria. kan? Ceria. Semua dah bersedia. Okay. Ada yang pakai baju sekolah. Ah. Wah. Saya pula rindu nak pergi sekolah dulu kecil-kecil kan. Tapi Ah, ah. cikgu dipersilakan ah. untuk memperkenalkan okay. siapa tu murid-murid ah. yang ada dengan kita pada pagi ini. Izinkan saya memperkenalkan murid-murid daripada sekolah mm -hmm. saya SK Putrajaya Persin 181. Okey, yang pertama ah satu-satunya kumbang kat sini. Afnan. Okey, lambai Afnan. Okey, di sebelah sana kita ada Damia. Damia. Hai Damia. Dan kita juga ada Imanina. Afnan, Damia dan Imanina, Imanina dari SK Putrajaya Presidium 18.1. Okey, Cikgu Amy. Siapa murid-murid Cikgu Amy ada okay. di sini hari ini? Hari ini, Cikgu membawa tiga orang murid dari sekolah Cikgu, SK okay. Sungai Sedang Kapak Kelang. Okey, okay. Cikgu perkenalkan okay. yang bertudung warna biru, Aira Maisara. Aira, nice. dah sarapan pagi ini. Aira. Wow. Aira dah sarapan. Wow. Okey, murid kedua kita ada Kaisara Balkis. Okey, Kaisara Balkis. Say hi. Hai okay. Hai Sarah. Hari ini ibu pun ada kan? Uh, uh. Ya. Yeah. Dan yang ketiga, kita ada Syahada. Okey, Syahada kenalkan diri. Boleh uh. tak? I, okay, uh. Syahada? Okey, Syahada. Okay. Ah, okay, okay. Alright. Ya, yeah. okay. Okay. kita dapat lihat antara murid-murid kita hari ini dibantu oleh ibu bapa. Terima kasih ya para ibu bapa yang sporting, yang sama-sama bangun pagi tunggu yeah. depan Google Meet untuk bersama-sama dengan kelas kita, dengan rancangan kita pada hari ini. Jadi adik-adik dah bersedia nak belajar belum? ni? Dah. Ya, dah, dah. Ya. Tunjuk thumbs up. Tunjuk thumbs up semua. Ya dah. Okey. Kita suka rakan-rakan yang bersemangat dan juga semua penonton di rumah aa, yang turut sama aa, ada dengan kita di segmen Teras Didik TV KPM. Tapi sebelum tu kan cikgu saya pun ya. teruja nak tahu dengan gigi-gigi ha? yang ada dekat sini hari ini. Topik kita tubuh manusia oh, dari betul. sudut aa, sains dan kesihatan. Tapi sebelum tu cikgu <coughs> kita minum dululah. Saya tadi laju-laju ha? je nak breakfast kan cikgu kan. Ha? Jadi eloknya kita breakfast dulu ya, kan. Ha, kita kat 5 jam kita berehat sebab tapi sebelum tu ah kita sebelum tu sebelum kita berehat kita hmm. ada uh, video khas untuk penonton di rumah. Kita saksikan dan jangan ke mana-mana. Dedek TV KPM gigi saya ada 20 batang 20 batang ya, cikgu oh, ah, berapa, alamak saya pun dah salah ni macam mana ni ah, tak elok aja pun yang tak betul kepada anak-anak murid itu nanti cikgu kita yang akan uh, terangkan kenapa ada cikgu gigi ni ini bukan gigi orang ya jangan risau tak ada siapa punya ni dekat hmm. sini ha ah, so, cikgu kita ada banyak benda kita nak cover hari yeah. ni kan cikgu kan adik-adik di rumah dan para penonton semua pun mesti teruja apa yang kita nak belajar pada hari ini untuk topik kita tubuh manusia. manusia. Okey, jadi sebelum tu kita macam saya cakap tadi, nak minum-minum dululah. Saya nampak ada teh o panas dekat sebelah. Kita jumpa sampai ni, adik jangan ke mana-mana. Jumpa lagi. Ngap, ngap, ngap. Wah, <guluh> ada 30 ke 20 je tadi. Saya <guluh> tak dengar. 1 2 3 4 5 KPM Didi TV KPM Itu dia Adik-adik kembali menonton Teras di Didik TV KPM. Seperti yang kita lihat di skrin tadi, tulang manusia ada 270 tapi boleh berkurang jadi 206. ha, mana bagi hilangnya tulang-tulang kita. Okey, baiklah adik-adik rasanya semua dah bersedia, dah minum pagi, dah buat regangan ringkas tadi kan. Setiap harapnya semua fokus uh, uh, sehingga ke akhir rancangan untuk topik kita hari ini. Baiklah, kembali kepada cikgu-cikgu kita, Cikgu Nina dan Cikgu Amy. Yeah. Uh, kita boleh mulakan topik kita pada hari ini. Pleasekan cikgu. Okey, jom Cikgu Amy. Okay, jom. Terima kasih Kak Nina. Oh, sama eh, Kak Nisa, Kak Nisa. Ha. Tak apa. Kak cikgu Nina, Kak Nisa. Sampai keliru cikgu hari yeah. Okey kita akan okay. teruskan ya bersama murid-murid di rumah dan murid yang bersama dengan kita pagi ini uh -uh. Okey, untuk anggota badan kita. Okey, tubuh manusia. Okey, cikgu um. ni tubuh manusia ni kan. Uh -huh. Kalau kita lihat kan, apa yang dekat dengan tubuh manusia tu? Ah, uh, apa sebenarnya tubuh badan manusia? Okey, okay. tubuh badan manusia adalah daripada kepala hinggalah ke kaki. kaki. Betul ke cikgu ini? Betul. Aa. Tapi kita nak tahu daripada kepala sampai ke kaki, apakah yang ada pada bahagian-bahagian tersebut mm -mm. ya. Okey, kita lihat pada slide ini. Okey. Kalau murid-murid semua -murid nampak, kita ada bahagian tiga bahagian ya untuk tubuh badan kita, kita ada bahagian atas, kita ada bahagian tengah dan kita ada bahagian bawah. Okey. Bahagian atas kita ada kepala. Okey cikgu nak murid-murid di rumah dan di talian bersama cikgu cuba semua pegang kepala. Jom kita pegang kepala. kepala. Mana nah, kepala kita? Pegang pegang adik-adik nah, dekat sama sini. Aku. Cuba kita uh, explore sikit kepala kita. Berbentuk apa ni? Bulat bujur. Bulat bujur. <laughs> Oblong. Oh, Okey. Kepala kita, <laughs> dekat kepala kita kita ada rambut. Rambut. Nah, kita pakai tudung nah. tak dapat rasa rambut kan. Okey kita ada mata. Kita ada Telinga, kita ada hidung dan kita ada mulut. Okey, jika kita lihatkan, mm -hmm. Cikgu Nina kan... Dekat bahagian kepala kita, uh -huh. mata. Kita ya, ada berapa mata? Ah, berapa mata kita ada? Berapa mata kita ada? Kita ha. ada dua. dua. Lagi, apa yang ada dua di bahagian kepala kita? Ah, ada apa ya? Dua? Ah, eh, Cuba kita te pegang. Tengok cikgu, tengok cikgu. Nisa tahu. Nisa, ah. Nisa tahu. Nisa tahu. tahu. Nisa tahu. Saya Kita ada dua telinga. Kan adik-adik kan? Kita ada dua telinga. Okey, yang satu satu. Ha, apa yang satu adik-adik? Berasul kita ada hidung. Hidung, hidung kita mancung Aa. tak? Ya hidung kita tak mancung. <laughs> <laughs> okey, kita lihat pada mulut pula. Okey, dekat mulut pun kita ada juga yang lain juga kan? Okey, kita ada gigi. Okey, semua buka cikgu nak tengok. Tunjuk gigi. Hmm, cantik tak gigi kita? Ha, okey. Kita ada BB. BB. ah BB kita ada atas dan bawah. Dan kita ada lidah. Lidah. Okey, ha, boleh. ah ha, lidah kan. Okey. Di bahagian tengah kita ada badan untuk bahu. Ah, ha, bahu. Pegang bahu. Okey, buat regang. Kalau pagi ni kita rasa lemah sikit, kita buat regang ke depan. Ngantuk, jangan mengantuk semua. Ha, kan? Pagi pagi kena. lah, Yeah. Dan kita ada dada. Okey dada kita ada payudara dan kita ada tangan ah. angkat tangan angkat tangan adik, -adik. Dekat tangan kita ada apa ah. ni yang kita gerakkan ah. ni ha ah. Lama -lama ni lama-lama jadi kan? adik -kan. ni apa jari jari kita ada ada jari? yang tak cukup ke 10 ah. sepuluh sepuluh kan sepuluh sepuluh jari, jari. jari. Ah. okey dekat jari kita kita ada kuku kuku, kuku. kuku kita ni keras ke lembut Uh, ada yang keras dan yang lembut cikgu. Ada <laughs> yang lembut, ada yang lembut cikgu. Kalau terlalu lembut, cepat patah kan? Uh, uh, okay. uh. Macam tadi uh, Kak Nisa kata kan, um, okay, cuba cek jari kita cukup ketat. Uh, uh. Okey. Memang uh, ada um, setengahnya yang kita tidak um, situasi ya lah. tidak lah. sempurna Aa. ya Tapi jari tak mengaku, kita kan apa hmm. betul tak tubuh badan kita yeah. ya adik -adik. Bersyukur betul adik-adik dengan segala apa yang Tuhan dah kurniakan. Yeah, jangan betul. pernah rasa kurang ya. Yeah. Betul. Kita mesti tetap bersyukur dengan apa yang ada pada tubuh badan tu kita. Hmm. Okey, seterusnya bahagian bawah kita ada organ genital hmm. ya. Yeah. Organ, organ genital. genital kita ada kaki dan kita ada kuku kaki. Kuku kaki, okay. kakak kuku kaki. <laughs> Kak bawah tadi kan, kalau kat atas kita pun ada dua. Uh -huh. Kalau di bahagian bawah kita ada apa yang dua? Apa yang dua adik-adik? Ah, apa, adik apa yang, dua kat bawah? Tak? Apa yang dua? Ha, kat rumah boleh tak bangun? Ha, ah, ah, cuba kakak okay, kaki ah, tadi. kaki. Kita ada kaki. Kita ada kaki. Ha, ada kaki. ayu di bawah. Dua kaki. Dekat kaki pun kita ada jari jari Kari. ya jari kaki dekat jari kaki pun kita ada kuku-kuku kaki. Okay, kalau di tangan jari tangan, kuku hmm. tangan. Nah. Kalau di kaki jari kaki dan kuku kaki. Kuku kaki. kaki. Okey. Ya. Untuk uh, kalau kita lihat pada bahagian depan, di belakang untuk ni kita ada dubur dan kita ada punggung. ya. Okey, kalau kita lihat lelaki dan perempuan Cikgu Nina, ya. Tubuh ini adalah sama anggotanya, ya. Tetapi ada perbezaan. Ha, Kak Nina tahu tak agaknya perbezaan yang mana kita nak tahu? Perempuan dengan lelaki. Perempuan ada payudara, lelaki tak ada. Okey. Eh, eh ada tapi betul ke okey. Sebenarnya Kak Cikgu Nina Kak Nisa kan? lelaki dan perempuan ada payudara. Oh, ah, okay. yang membezakan ialah perubahan payudara itu berlaku apabila seorang kanak-kanak perempuan itu meningkat usia ke usia remaja Aha. akan berlaku perubahan saiz. Ah, jadi lelaki dan perempuan sebenarnya ada, ada payudara. payudara. Sama je. Ah. Okey, kita tanya dengan kawan-kawan ah, kita ataupun murid-murid ah. di rumah. Okey, ah. apa perbezaan kita nak tahu? lelaki ataupun perempuan. Ha apa perbezaan lelaki dan perempuan Adik? Ada. Ada. ada yang nak jawab? Yang jawab? Ada yang nak tulis dekat kertas pun boleh. Aa, apa okay. perbezaan? Afnan. Afnan tahu tak apa perbezaan lelaki dan perempuan? Aa. Afnan boleh jawab Afnan? Tak boleh. Tak oh, apa. Tak, tak apa. Kita lah bunyik cikgu Amy. Ha dah. Ha kita. kemaluan. Kemaluan. love Okey, lagi ada? Ada lagi yang nak jawab? Macam mana Damian. kita nak bezakan lelaki dan perempuan? Ha -ha. Oh, Nisa. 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 Okay. Okay. Awal sangat tu dik Boleh boleh tapi awal tapi sangat. Tapi boleh tak? Cikgu Janina? Cik Nina? Ah, Ya. Okey, lagi. Janita, Kaisara jawab. Ah, uh, Imanina. Okay, Okey, betul. Ibu Nina, Janggut. Macam kurang siapa nama Jennie dan Nitel. Okey. Terima kasih Daddy. Cik, cikgu terangkan ya, Nisa ya. dan Cik Nina. Okey. Bagaimana kita nak mengenal pasti perbezaan di antara lelaki dan perempuan? Okey, mm -hmm. seperti yang kita maklum kan. Mm -hmm. Kalau kita nampak okey, dalam kelas pun cikgu boleh tahu. Cikgu sebut nama Muhammad Afnan bin Lokman, mm -hmm. kata kan. Bagaimana kita nak tahu Siti Rafida binti Hasan? Daripada nama macam mana kita nak bezakan tu lelaki dan perempuan? Hmm. Daripada nama tu kita dah nampak kalau Muhammad tu si lelaki cikgu. Ya ke? Ha. ha? Ada ke nama Muhammad? <laughs> Okey, yalah betul lah kan. Dia hmm. ada perbezaan binti dan bin. bin. Ha, daripada uh, nama. Dan daripada tubuh badan pula hmm. kita membezakan dia dari segi organ genital, ya. Hmm. Organ genital kalau perempuan kita sebut Okey, kita lihat. Ah, inilah perbezaan yang kita boleh kenal pasti antara lelaki dan perempuan adalah pada bahagian organ genital. genital. Kalau lelaki kita sebut Zakar dan perempuan kita sebut Faraj. Faraj. Okay, cikgu nak murid yang berada bersama dengan kita sebut. Okay? Balkis, organ genital untuk lelaki kita panggil apa? Mana Balkis? Sila Balkis. Okey. Soalan tadi cikgu. Organ genital untuk lelaki. Ah, okay, zakar. Oh, okay, betul, betul. Kita tulis ke yer. Okey, seterusnya untuk organ genital perempuan, hmm. cikgu nak Afnan. Ah, ah ya Afnan. Afnan. Mana Afnan? Afnan. Ah, tu. Ha. Ah, Hai Afnan. Okey, Afnan. Okay, organ genital perempuan kita sebut apa? Cuba sebut. Boleh. Oh, sebut. ada tulis dah Faria ah, betul. Yang okay. tu ah, dan juga Faraj. Okey. Ya. Jadi kita sekarang ni kita dapat bezakan kan? Lah, kanak mm -hmm. dan kalau kita lihat juga kan uh, teacher Nina kan kalau uh, contohnya kan ibu baru bersalin. Ya. Ah, bagaimana doktor nak kenal pasti kan mm -mm. jantina melalui pengenalan organ genital. Ah jadi doktor ah. akan sebut okey puan, tanya bayi puan ialah Perempuan, perempuan dan bayi buat ialah lelaki, lelaki. okey jadi itu uh, keterangan tentang mm. organ genital mm -mm. tadi cikgu dah sebutkan tentang tubuh badan manusia yeah. ada perkaitan juga Kak Nina Kak Nisa Dennis science ya betul ha. untuk itu cikgu akan serahkan kepada cikgu teacher. Okey okay. kita persilakan teacher. Baiklah lah. untuk seterusnya kita akan lihat mengenai deria. Ah ha, pernah dengar deria? Apa? Keria deria. Jangan ha, keria, keria cikgu. Pagi lagi. <laughs> oh, tadi kan dah bersarapan. Ya, okay. Mungkin kena lagi. <laughs> apa itu deria sebenarnya? Okey, mm -hmm. mari kita lihat apa itu deria. Ha, manusia ada lima deria. Apa dia? Mesti semua dah tahu. Kalau tak tahu tak apa. Mari kita ulang kaji semula. Yang pertama adalah deria penglihatan. Okey, deria penglihatan seterusnya pendengaran okey pendengaran dan kita juga ada deria rasa rasa, mm, rasa. Mm. dan juga deria bau ah dan seterusnya adalah deria sentuhan okey baik seterusnya ah di sini mm. sekarang teacher nak minta tolong semua murid-murid yang berada di rumah dan juga di Google Meet kat sini beritahu. Tadi kita dah sebut lima deria, apakah anggota badan yang berkaitan dengan deria tersebut. Okey, dah bersedia ya semua? Bersedia adik-adik semua. Ah, Okey, kita nak... Okey, kita tengok sini. Pen, alright. Okey, semua dah bersedia? Untuk deria penglihatan, hmm. mana satukah anggota badan kita yang terlibat untuk penglihatan? Baru nak pilih siapa nak jawab, jadi eh? <laughs> semua dah angkat. Ha, <laughs> bersemangat, berseronok kita, kita, kita belajar. belajar. Okey, yang mana? Mata. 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 Ya, betul okay, betul yang semuanya. Jadi, penglihatan kita menggunakan mata. mata untuk melihat. Penglihatan maksudnya mata tu kita lihat warna, bentuk, hmm. saiz, okey? itu adalah deria penglihatan yang kedua pendengaran pendengaran kenapa okay. ah, pula nak jawab ataupun semua laju Oi. nak jawab ni Oi, semua, wah, dah wah. semua dah bersedia semua dah bersedia okey bagus wah, bagus adik-adik telinga yang ini siap bagus. lukis telinga cikgu Wah ah, cantik cantik ah. pelisan dia okay, alright right. tadi okay. cikgu Amy pun dah terangkan kita mm -hmm. ada dua mata dan dua telinga mm -hmm. telinga berada di tepi ya tepi kepala seterusnya deria rasa kita gunakan rasa. anggota badan yang mana Ha, anggota badan mana adik-adik? Kalau kita rasa, nak rasa, rasa nak apa? makan, nak minum, guna ni ah, mulut ke lidah ah ada yang cakap mulut ada yang lidah. jawab lidah ah lidah ye okay. okay. dah buat kebetulan terus Wah. bagus kita aktif rasa mana malam kita pada hari ini dan ah. diharapkan penonton di rumah pun sama aktif menjawab kita yeah, ya lah ah. Ah. kalau tak boleh tulis pun ah, kat rumah boleh tunjuk-tunjuk tunjuk fakta tunjuk, tunjuk tunjuk, tunjuk tunjuk ah. dia tak ah. apa cukup nampak okey okay. rasa kita menggunakan lidah. lidah bukan mulut ya lidah mm -hmm. seterusnya bau hmm. kita menghidu gunakan apa ah go tu mana ni kita guna apa adik adik ha, tengok ejaan semua betul ya so, hidung betul tepat ha, sekali ya hidung ada yang lekih juga ha, mancung lukis. hidung yang lekihnya ha, okey yang ni ialah Hidup. untuk deria bau dari bau untuk menghidu ada bau yang enak ada yang tak ada bau ada juga bau yang berbahaya apa tu ha, bau yang berbahaya yang tu yang dilepaskan <laughs> sekarang senyap okay. tengok <laughs> dan yang terakhir sekali Dari sentuhan. Ha. Ha. kita gunakan anggota badan yang mana? Kita guna tangan. yang mana? Tangan, ha. tangan. Ha. Ada yang dalam Dia kerungan kulit. kulit. Ha, okay. okey. Betul. Afnan. Alright, betul ha. Kita sentuh guna apa, Afnan? Kulit. kulit. Ha. Ada okay. tangan ada kulit. Ha. Mari teacher uh, cuba akan terangkan sebenarnya. Mm -hmm. Sebenarnya untuk sentuhan memanglah kita gunakan tangan yeah. uh, secara utamanya kita sentuh menggunakan tangan sebab tangan adalah paling mudah bagi kita untuk menyentuh. Mm -hmm. Tapi sebenarnya semua bahagian tubuh kita yang diliputi kulit boleh me menyentuh contohnya pipi. pipi kalau kita dapat benda lembut kan kita letak kat pipi kenapa Sukur pipi pun je boleh anaknya. sentuh kita, kita tak boleh rasa sensasi ha. sentuhan tu ataupun apabila mana -mana kita mana -mana berjalan tiba-tiba kita tak pandang pun tiba-tiba hmm. eh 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 kenapa ah, oh apa tu kaki kita terpijak benda yang terpijak. tajam yeah. maksudnya kulit di kaki pun boleh tersentuh boleh dan memberikan ha, apa dia beritahu kita hmm. keadaan bahaya jadi secara okay. generalnya uh, tangan tu jawapan yang betul kulit pun lebih tepat jawapannya sebab di mana-mana bahagian siku pun mula rasa cikgu. Siku ah, kawan. Jangan siku kawan, jangan siku orang <laughs> sebelah. Ha. Baiklah, seterusnya ah ha, seperti yang hmm. cakap tadi, deria sebenarnya boleh mengesan bahaya. Contohnya kita duduk diam-diam kat rumah. Tiba-tiba kita bau. Bapa, eh, bau. Bau apa cikgu? bau apa? bau yang bahaya eh? Bau bahaya apa dia? Apa dia bau bahaya? Contohnya lah bau Asap. Asap. Ha, asap. Macam mana kita nak tahu asap tu asap yang bahaya atau tidak? Ada beza ya, bau asap rokok, bau asap daripada masakan di rumah ataupun bau asap akibat ciebu, kebakaran. Cikgu, cikgu, tolong, tolong, tolong. Ada asap, ada asap ah, kebakaran. <tuk> <So, tolong. tolong. tuk> Jadi... <tuk> <tuk> Jadi, itulah fungsi deria kepada kita. Bukan semestinya mesti nampak sesuatu yeah. tapi kadang kadang-kadang kita boleh gunakan telinga. Kita dengar orang menjerit minta tolong atau adik menangis hmm, barang kita pencah, boleh jatuh, tahu eh. alamak boleh apa yang jatuh tu. Ha, ha betul tu okey baik maka dengan itu kita perlulah menjaga organ deria kita dengan sebaik-baiknya ya. contoh paling mudah jangan gosok-gosok-gosok mata terlalu kuat cikgu ha. ha ingat ya mata kita ni dua je daripada lahir Sampailah nanti dah dewasa dah tua inilah mata kita kalau kita tak jaga ha macam mana nanti dah tua nanti Rosak mata, yeah. tepat Adik-adik bangun tidur mata. jangan kuat sangat tau gosok Haa. mata tu. Terus basuh muka Zal. kalau rasa nak segar-segarkan mata. Okey adik-adik? Ada okay lagi sama. apabila kadang-kadang kita gatal lah dalam telinga cikgu Mimi. Hmm, Kalau cikgu Mimi gatal telinga buat apa? Hmm, saya akan bersihkan dengan menggunakan a putik kapas. Ah ha, gunakan putik kapas hmm. benda yang lembut di bahagian luar sahaja. Janganlah alah gatal ambil je apa-apa ada lidi lah, pensel lah jangan. Bahaya. Tak boleh bahaya. bahaya tak boleh macam tu. Hmm. Okey? Ha, baik. Seterusnya ah ha, Bagaimana cara untuk kita menjaga kebersihan tubuh badan pula? Ini adik-adik hmm. memang kena fokus sebab saya sendiri pun rasa selama ni betul dah cara kita membersihkan tapi rupanya bahaya cara kita tu. Jadi kita serahkan kepada cikgu-cikgu kita hari ini untuk jelaskan kepada kita dan penonton di rumah apa cara menjaga kebersihan tubuh badan. Ya, okey hmm. untuk cara menjaga kebersihan tubuh badan hmm. ya. Okey, kita ada langkah pertama. Ha. dah tentulah kita kena mandi. mandi tubuh badan kita kan daripada kepala sampai ke kaki. Uh -huh. Kita mandi satu hari berapa kali? Berapa uh, kali yang kita suka tiga. sebenarnya? Tiga. Okey. Sekurang-kurangnya. Adik, Adik mandi berapa kali? Ah ha. tunjuk, tunjuk berapa kali? Oh, tiga kali. Ah tiga. Ya, kenapa okay. tiba-tiba hari ini jadi tiga? Ah. <laughs> Kalau saya cikgu Mimi saya suka mandi banyak kali. Asal berpeluh saja ha. ah ada masa mandi. Mandi Betul. tak apa, tak apa sebenarnya. Ha. ...sekurang-kurangnya dua kali sehari. Uh -huh. Lebih kerap adalah lebih bagus. bagus. Sebab uh -huh. apa? Dalam musim pandemik sekarang ini kan... ...kita memang selalu dinasihatkan supaya... ...sedia bersihkan mandi. diri yeah. dengan kerap mandi. Sebab bila kita kerap mandi, kita akan... ...secara langsung akan membersihkan badan kita. Membunuh kuman-kuman ya, kuman itu semua. Membunuh kuman-kuman. Yeah. Ha. Dan badan kita secara langsung akan menjadi... Oh ah, wangi segar. Bersih, ya, bersih segar. segar. Ah. Rasa cantik je, Gum. Eh, Automatik cantik Betul. lepas mandi. Ah, ah sebab tu bila kita mandi yeah. awal pagi, bangun nak pergi sekolah, kita rasa segar barulah kita boleh belajar dengan baik, ya. Yeah. Okey. Okay, seterusnya. Seterusnya, kita bersihkan tangan dan kaki. Mm. Okey, bersihkan tangan dan kaki juga dengan menggunakan sabun sabun macam Sabon. kita mandi juga tadi, ah, ah. kan? musim pandemik pun kita selalu dinasihatkan cuci tangan dengan ya, lebih betul kerap. Malumlah di... kita dah pegang macam-macam, Cikgu. Ah, betul, kena cuci ya. tangan betul-betul. Kita ya. ni hari-hari pegang macam-macam benda. Ya. Kita tak pasti lagi sama ada bersih atau tidak. kan? Hmm. Dan seeloknya kita amalkan tujuh langkah mencuci, mencuci Men tangan. tangan. Okey, okay. seterusnya. Okey, kaki lagi satu. Ha, ha, kaki, kaki pun sama. Ya. Kenapa <laughs> kena cuci kaki juga, Cikgu Amy? Okay, kaki ni kan adalah anggota yang kita kerap gunakan juga mm -hmm. sewaktu berjalan mm -hmm. bila berjalan kita pakai kasut yeah. bila kita pakai kasut kita tak kasut kita kadang-kadang tertutup yeah. tidak ada ruang udara mm -hmm. yang akan menyebabkan kaki kita berpeluh ha ah, bila Allah, berpeluh ya ah uh, Kaki kita akan lembap dan kita khuatir akan ada apa tu. Ah, penciuman yang lembap dan tertutup biasanya akan tumbuh bakteria. Ya, begitu. Itu adalah kuman ya, kuman hmm, ni yang hmm. menyebabkan bau. Betul. Hmm. Bila dah bau tu kan, kadang-kadang kita buka je kasut ni. Sama hmm. akbar. Kan, kita, kita akan ada Itulah bau bahaya saya bahaya. bahaya. kan. <laughs> itu kaitannya. Ha, ha, okay. jadi balik sekolah kalau buka stoking, buka kasut, cuci kaki betul-betul, celah-celah -betul. yeah, betul. jari pun cuci ha, cikgu. Betul. Ya, Ha. Hmm. tapi cikgu um, lihat kan kebanyakannya kanak-kanak ni dia jarang nak bersihkan hmm. bahagian kaki mungkin sebabnya terlalu bahagian bawah ke jadi mulai hari ini pastikan kaki kena dijaga juga seperti kita jaga tangan kita ya. Yeah. Okey, untuk seterusnya, okey, tadi cikgu dah terangkan dekat jari kita ada kuku. Kuku. Ada kuku. Okey, tunjuk kuku adik-adik. Tunjuk kuku. Okey, cikgu Aa. nak tengok pagi ni kuku masing-masing. Kuku pendek, pendek ke, ke tak? tak, tak ke? Bersih ke tidak? Ha, okey. Ah, Manalah tahu kan Kak nisa kan. Aa. Kita duduk kat rumah ni, kuku kita tak uh, cikgu pergi sekolah selalu cikgu akan cek. Yeah. kan. Aa. Okey, cikgu akan cek jadi bila kat duduk kat rumah oh tak apalah mm -hmm. terlupa kuku pun panjang. Yeah. Ha, tak boleh di mana pun kita berada kat sekolah ke dekat rumah ke pastikan kita kuku ni panjang kita kena Okey yeah. yeah. to. kerana di bawah kuku kita ni akan terkumpulnya segala kuman-kuman. Ya. Yeah. Yeah. Tu. Sebab so, okay. tu aku kuku nampak hitam kan cikgu kan bila oh, panjang. Yeah. Iyuh, ha. Dia ada kotoran-kotoran kat bawah kuku tu. So kita, adik-adik dan semua di rumah bersihkan kuku, pergi sekolah ke, tak pergi sekolah ke, tetap jaga kebersihan. Hmm. Kita gunakan kuku untuk makan. Yeah. Uh, sorry. Ha. Uh, gunakan tangan hmm. untuk makan. Ha. Hmm. Hmm. Okay, seterusnya. Bersihkan rambut dan kulit kepala. Hmm. Okey rambut. Hmm. Ah ha, rambut kan rambut kita ni ada yang rambut tebal mm -hmm. ada yang rambut pendek ada yang rambut panjang mm -hmm. Kalau rambut panjang dan tebal kita kena lebih kerap mencuci mencuci dengan apa? Ah syampu je shampoo. shampoo. Yeah, shampoo. Ha. ah shampoo tu tembu bau wangi kan tapi yeah. cikgu mi selalunya orang shampoo rambut dia bersihkan rambut je tapi kulit kepala tu dia tak bersihkan dia ah. hanya cuci rambut saja sebenarnya ah. yang akan membawa uh, rambut kita menghasilkan bau melalui apa? Kulit kepala. Ya, kulit kepala kulit kepala ha, ha. sebab kulit kepala kita ada liang ha, liang ada ha, liang, ha, liang, ha, ha, liang, liang bulu ha. liang rambut bagi ha, pertumbuhan rambut ya. okay jadi dia akan keluar peluh-peluh di situ hmm. dan kalau kata yang macam murid perempuan pakai tudung ha. kalau dia jarang-jarang cucikan rambut menggunakan shampoo akan berbau hmm. kan macam bau busuk sikit. Ah ha, hmm. jadi kita tak lah itu berlaku kan? Ya. Bila kita ni tak wangi dan busuk, rakan-rakan hmm. pun tak, tak selesa nak. dengan kita. Kau tak nak dekat. Ha, automatik penjarakan ha, sosial ha. jadi 5 meter je. Ha, okey, baiklah okay. cikgu. Ha, rasanya ada banyak lagi benda yang kita nak uh, cover kan? Jadi adik-adik ada -adik, uh, adik yang macam dah macam okey, ah uh, tengah menghadam semua informasi-informasi yang kita kongsikan. Adik-adik okey? Semua okey? Kita minum dulu nak? Kita rehat dulu oh, nak okey ya. Bagus. Alright. Jadi kita berehat sebentar adik-adik di studio dan juga di rumah. Jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Ah jom cikgu saya nak pergi minum dulu. Saya ah, nak jom, cek jom, berbau jom, tak jom. berbau ni. <laughs> Didik TV KPM KPM Kembali ke rancangan teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa dan juga cikgu-cikgu kita Cikgu Nina dan Cikgu Amy. Tadi kita dah berbincang mengenai banyak perkara deria, anggota, membersihkan diri dan sebagainya dan kita nak teruskan ke topik seterusnya cikgu silakan. Okey, tadi hmm. kita dah cerita tentu ya. badan. Okay, kita masuk juga selain tu badan kita juga kena berpakaian bersih dan kemas mm -hmm. ya kita bangun pagi pastikan kita pakai pakaian bersih dan kemas jangan kita pakai pakaian yang sentiasa berulang kali mm -hmm. ya sebab kita khuatir bila kita pakai pakaian yang sama pagi sehingga ke petang pakaian kita tu mungkin dah berpeluh sebab mm -hmm. kita melakukan aktiviti seharian. ya peluh juga akan menyebabkan bau. Ya, daripada bakteria itu mm -mm. tadi kan. Ya. Apabila ya. kau macam-macam macam adik-adik kita hari ni semua kemas-kemas dan -kemas ya. cantik. So, ah. Bila kita berpakaian kemas dan cantik macam Kak Nisa kata tadi, kita akan rasa diri kita sangat cantik, automatik semua cantik otomatik, kan? ya. So, cantik ya adik-adik. Okey. Kemudian apa alatan yang kita boleh gunakan untuk Menjaga Bersihkan. kebersihan tubuh badan kita. Mm. Okey, di antara alatan yang ada ialah kita ada berus, hmm, -mm, berus, berus apa? Berus rambut, sikat ha, Berus rambut sikat ke ha. kan. Kita ada berus gigi, kita ada shampoo, kita ada uh, ubat gigi, kita ada tuala, pastikan kalau katalah tuala, tuala mm. yang bersih, ya. Dan kita yang paling utama ialah dalam penjagaan kebersihan diri, jangan sesekali kita berkongsi peralatan tak hmm. boleh ya? kalau kata tuala tuala kita sendiri tak hmm. boleh kongsi dengan adik-beradik lain -adik -adik yeah. adik -adik, yeah, tak boleh ibu bapa hmm. ya ha. seterusnya kita pergi kepada gosok gigi gosok gigi gosok gigi ya macam seperti nak kasih gosok gigi ya gosok gigi sebab dalam mulut kita ni ada lidah, ada gigi. Mm -mm. Kita gunakan mulut untuk makan dan minum, mm -mm. bercakap. Mm -mm. Jadi mulut kita kalau bersih, wangi dan cantik, orang nak kawan tak? Mesti eh, orang nak datang lah. kan. Jadi ha. mesti senyum kan? Ha? Betul kalau katalah mulut kita tak bersih, berbau busuk. Mesti mm -hmm. orang pun akan tutup mulut mm -hmm. dan mm hidung -hmm. kan sebab tak buka, ada bau Ya. Okey, untuk penjagaan gigi cikgu akan serahkan kepada Teacher Halina. Okay, Cik Nina. Ada apa kita kat sini hari aa, ini? Ah, tu ada apa tu? Sebenarnya kita nak belajar tentang gigi pula. Hmm. Okey. sebentar tadi okay. Cikgu Amy dah terangkan mengenai tubuh badan daripada atas hingga bawah. Sekarang kita hendak fokus kepada gigi. Ah, gigi kita. Sebenarnya kita ada tiga jenis gigi. Ah, hmm. tiga okay. ya? Kita tengok bentuk-bentuk oh, dia. Ah, yang Kak Nisa pegang tu. Aa, yang pertama adalah gigi kacip gigi kacip, kacip yang depan ni. Atas dan bawah. Ha. Tuan, lagi gigi kacip. kacip. Adik -adik. Tunjuk gigi kacip. Gigi ha. kacip mana? Mana ha. satu gigi kacip? Ha. Yang di depan. Baik. Di depan. Fungsi gigi kacip lah untuk memotong makanan. Ha. Kita nak makan, masuk makanan dalam mulut, katalah sebiji pisang. Takkanlah kita terus masuk je, tak hmm. melalui gigi. Gigilah akan potong kecil-kecil untuk kita mengunyah. Okey. Seterusnya adalah gigi taring. Gigi taring ada di tepi-tepi ni ah atas dan bawah gigi taring ni untuk mengoyak makanan ya mm -hmm. mengoyak makanan yang mungkin ah uh, liat sikit ah uh, contohnya ayam daging ah yeah. kita gunakan gigi taring dan yang ketiga adalah gigi geraham gigi geraham di bahagian dalam yang, yang besar. besar ni cikgu kan uh, uh, dia mm. macam blender dia Wah. akan melumatkan makanan kita mm. itulah gunanya gigi, gigi geraham. geraham baiklah bagi penjagaan gigi pula, ah ha, ingat kita mesti gosok gigi sekurang-kurangnya dua kali sehari-hari ya, tu semua orang dah tahu dan semua orang buat kan. Ya, saya rindulah cikgu kat sekolah dulu dat apa klinik datang ajar aa, kita gosok gigi. Bosok, ya, sebab itu memang sangat penting sebenarnya kemahiran ya. menggosok gigi. Seterusnya berkumur. Katalah kita aa, makan, lepas makan, kata pergi, pergi kedai atau pergi kenduri, kita mm. tak bawa berus gigi. Tapi lepas makan, cara yang paling baik adalah kita berkumur. Aa, mm. kalau tak dapat berkumur seganlah nak berkumur dekat singki kita minum air kosong, anak kita berkumur sikit dan telan. jangan geli pula sebab itu daripada dalam mulut kita. Ya. dia bukanlah kotor, cuma ada sisa makanan sahaja yang masih lagi baru sebab kita baru lepas makan. Ya. Seterusnya ialah... Floss. Ah, floss gigi juga sangat Flos penting. Floss ni apa cikgu? Floss ha. tu ah yang ni. Floss ni dia macam benang. Ah, floss gigi ni sangat penting mm -hmm. untuk kita membuang sisa-sisa makanan di celah gigi. Sebenarnya gosok gigi je tak cukup yeah. sebab kita perlu floss di celah tu. Berus gigi berus setiap satu tak muat. Mm -hmm. ah, jadi kita perlu gunakan floss. Floss ni bukan benang jahit mak mak ya. Ini ah, ni adalah dan pula mak nak benang Tak boleh, bahaya dia. macam tu. Okey, dan mm. seterusnya ialah kita perlu berjumpa dengan doktor gigi ya. dua dua kali setahun, setahun maknanya ya. setiap enam bulan hmm. okey maknanya kita jumpa dan Walaupun tak rasa sakit gigi, tak ada rasa apa-apa, tapi kita tetap perlu berjumpa dengan doktor gigi untuk doktor gigi check. Kadang-kadang kita tak rasa sakit tapi sebenarnya gigi kita dah ada masalah. Oh. Jadi bukan ke lebih baik kita dah tahu awal mm -hmm. supaya kita boleh lakukan rawatan dengan lebih awal supaya tak adalah nanti bila dah sakit teruk sangat, oh tak tahan. Mm -hmm. Okey, seterusnya ialah elakkan makanan yang manis-manis. Alamak, cikgu ah. dah lah kemaren saya adik-adik untuk -adik <laughs> manis juga kan. Okey tak Cuma apa ini? kalau dah makan makanan manis katalah kita dah makan biasalah. Mm -mm. Yang penting macam tadi berkumur. Kumur mm -hmm. lepas makan berkumur kalau boleh gosok gigi lebih baik. Mm -hmm. Tapi sekurang-kurangnya berkumur-kumurlah makanan ya mulut kita selepas makan makanan yang manis. Dan yang terakhir ialah minum susu. susu dia mengandungi kalsium, okay? mm -hmm. Kalsium boleh menguatkan gigi kita baik. Seterusnya jom kita belajar gosok yeah. gigi. Okey. Okay. malam kita belajar saya, Mencangkung hmm. ya. tepi longkang <laughs> Tapi Biasanya macam Saya tahu adik-adik kan uh, Ubat gigi kanak-kanak kan manis Rasanya ah, okay. Jangan okay. makan Jangan okay. buat perangai okay. kat Nisa Jadi uh, Bila kita dah letakkan ubat hmm. gigi Letak ubat gigi sikit saja Jangan letak sepanjang-panjang yeah. berus ni ya. Letak sikit saja di depan Sikit okay. saja uh, Kemudian kita gosok seperti biasa Gosok atas bawah Atas bawah cikgu uh, okay. Jangan uh, Jangan okay kiri kanan ya nanti longgar gigi ke atas bawah okay. dia menyebabkan Tepi. gigi kita jadi longgar aa, Itu, betul nah nanti muda-muda gigi dah jarang tahu yeah. <tuk> takut kemudian kita buka dalam mulut juga kita gosok okey okey dan ah ni cikgu nak tunjukkan satu perkara yang rasanya ramai yang tak buat. Kita gosok betul, rasa saya gosok mm. tapi ada bahagian yang kadang-kadang kita terlupa nak buat. Di mm. bahagian dalam atau belakang gigi ni, contohnya gigi depan. Kita perlu buat oh. macam ni eh. Okay. Ah okay. di dalam ni, yeah. sebelah sini. Jadi kita perlu mm. ah buat macam ni. Memang cermin di uh, bilik air dia, tu dia, dia, dia kan? akan terpercik-percik. Memang yeah. macam tu, tak apa. Lepas tu bersihkanlah cermin tu. Yeah. Bawah ni pun sama. Mm. Menurut doktor gigi, bahagian dalam mulut yang paling banyak ada sisa-sisa makanan ni di bawah ni gigi Gigi bawah kita bawah. di bahagian dalam aa, cikgu. dalam aa, tu. So, okay. Jadi kita kena aa, macam tu. Okey? Terbuka macam mana ni. adik daripada aa. dalam? Gosok keluar. Ah okay. gigi mana gigi bawah. Kita gosok aa, ya. Gosok keluar. Aa. Pastikan semua bahagian telah pun digosok dengan bersih. Dan jangan lupa selepas itu kita floss gigi. Oh, Okey. Floss, okay. floss gigi ni mudah saja. Dia... Okay. Ha. ha dia saya bantulah. Okey. Kita ambil panjang dia, dia. sikit walaupun kita nak guna sikit sahaja. Mm -hmm yang ni ah ni cikgu Amy. Oh ini, ya. Jadi kita perlu belitkan di jari. Okey. Kemudian okay. kita masukkan di antara gigi. Cintu. Ingat ya setiap celah perlu dua kali. Kenapa dua kali? Katalah satu celah ni kita tarik ke sisi sebelah kiri. Kemudian okay. sekali lagi sebelah kanan. Ah oh. sebab celah gigi tu dia melibatkan dua gigi kan sebelah. Hmm. Jadi setiap belah tu Uh, dua kali setiap celah Jadi adik-adik nah, nanti boleh cuba ah, ya dengan ibu bapa boleh betul bantu itu. ya macam mana nak floss gigi. Jangan guna kuku adik-adik. <laughs> jangan <laughs> korek guna kuku. Ah, Ada ah, nak floss kan? jari juga ah, kan. Ada ah, guna jari. Dan guna jangan floss. guna semula ya ni ah, benang floss ni lepas dah gunakan sekali buang. buang. Ah jangan simpan dah. Okey Cik ya? cikgu nak tanya hmm. uh, kalau lidah kita kena gosok dan bersihkan ah, macam mana sebenarnya, cikgu? Sebenarnya kalau nak gosok lidah hmm. jangan terlampau tekan kuat sangat. Okey. So, gosoklah macam tu ya, gosok. tapi perlahan dalam boleh ya kan? betul ha. baik cikgu Imi uh, kita boleh teruskan hmm okey dalam uh, apa yang tadi teacher Nina ada ajar kita ada sentuhan tadi, ah, tadi kita tahu dari sentuhan apa dari sentuhan ha, dari kan, ah. kan? melalui apa teacher Nina melalui kulit, kulit. Ah. Okay. dalam sudut pendidikan kesihatan sentuhan kita ada dua jenis sentuhan ya sentuhan selamat dan satu lagi sentuhan tidak selamat. Mm -hmm. Okey, apa yang dikatakan dengan sentuhan selamat cik Nina? Apa dia Cik Okey, sentuhan selamat ni adalah satu sentuhan yang bila ada orang menyentuh kita, kita akan rasa gembira, dia akan melahirkan mm -hmm. satu perasaan kita rasa selesa, mm -hmm. kita rasa gembira, kita rasa happy dan kita tidak ada merasa takut. Ha, tiada ha, tapi ya, ada ancamanlah kiranya Ya, ada ancaman. Ha. Jadi kita rasa sentuhan itu adalah selamat untuk kita. Yeah. Okey, yang kedua ialah sentuhan tidak, tidak selamat. selamat Okey, sentuhan yang bila ada orang cuba menyentuh kita, hmm. kita akan rasa takut, hmm. kita sedih, kita rasa sangat-sangat tidak selesa. Hmm. Itu merupakan sentuhan yang tidak, tidak selamat. selamat. Kita rasa ada satu ancaman terhadap tubuh, tubuh badan, badan kita. Ya. Okay, jadi, untuk itu kita lihat okey, hmm. sentuhan dalam tadi cikgu pernah ajar tadi kan, tubuh badan. Dalam tubuh badan kita ada anggota-anggota yang tidak boleh disentuh oleh orang lain. Yeah. Okey, ingat, tubuh badan kita adalah hak kita. Ya, yeah, betul. Kita wajib menjaga tubuh badan kita daripada disentuh daripada uh, oleh orang yang kita tidak kenali, ya. Yeah? Mm -hmm. Okey. Um bahagian tubuh yeah, badan. bahagian yang... tubuh badan mm -hmm. yang uh, dikatakan tidak boleh disentuh ialah organ genital. Tadi cikgu dah sebut, kalau lelaki ialah zakar, kalau mm -hmm. perempuan ialah Faraj. Ah, ah. kemudian kita satu lagi ialah payudara. Okey, payudara juga tidak boleh disentuh. Peha, ya. Yeah, Okey, peha. Okey, dan punggung serta dubur, dubur. ya. Yeah. Okey, ini adalah sentuhan yang tidak selamat yang orang tidak dikenali ataupun siapa saja yang nak sentuh, kita tidak boleh benarkan. benarkan. Okey, mm -mm, okay. ingat tu. Murid, malah orang yang kita kenal pun ya. tak semestinya boleh sentuh kita kan? Betul. Kawan-kawan hmm. kita pun kita jangan beri sentuh. Ya. Hmm. Okay, itu adalah sentuhan yang tidak selamat. Kita akan rasa terancam, hmm. kita rasa takut, kita rasa tidak selesa hmm. Okay, kemudian kita seterusnya kita akan okay Aha. lihat kepada situasi gambar. Okay, untuk ini ah cikgu nak murid-murid okey -murid uh -huh. lihat situasi ini dan cuba tunjukkan dengan cikgu okey kita ada simbol ah. ah cikgu dah siapkan dari tadi ya okey kita ada warna hijau simbol uh -huh. untuk menyatakan situasi ini adakah selamat ataupun tidak hijau. selamat okey cuba okay, angkat adik simbol adik. Cikgu nak tengok ha, ada tak tengok. simbol bersama simbol ada tak? warna merah dengan hijau ah, okay. merah dengan hijau okey ah, bahasa dia semua ah, semua okay. ada okey semua dah ready eh ya? yang dah di ready, rumah ya? pun boleh juga ya, ya turut serta boleh hmm. lihat situasi dan cuba fikirkan adakah situasi hmm. ini selamat ataupun tidak, tidak. selamat ha. okey kita lihat situasi tidak. pertama Situasi pertama ini selamat ataupun tidak selamat cuba angkat. Selamat ataupun tidak adik-adik cuba oh, angkat. Tengok, angkat. cuba betul, angkat. betul-betul betul. satu. Selamat ke tidak situasi yang kita lihat ni? Tengok, tengok. raut wajah uh, budak lelaki tengok. tu macam mana tengok. dia rasa selamat ke dia rasa okay, selamat ke tak tidak? selamat. Okey angkat. Cikgu angkat. nak lihat. Ah, merah okay, semua. Merah semua. Jadi okay. situasi itu adalah tidak tidak selamat, selamat, selamat. kerana selamat. ada sentuhan pada bahagian peha dan paha dan dia rasa tidak selamat. Okey. Okey. Sentuhan pada peha, kan? Kita hmm. lihat dia rasa takut. Nampak? Okey, gambar kedua, situasi kedua. Okey, doktor sedang merawat pesakit. Okey, situasi ini selamat ke tidak selamat? Situasi ini selamat atau tidak adik-adik? Okey, angkat kad. Ha. Kalau kita jumpa ah. doktor, Doktor nak chat kita. Ah, Okey, semuanya hijau. Jadi, ya, doktor Okay, untuk situasi ini doktor merawat mm -hmm. pesakit. Okey, ini dalam uh, klinik kesihatan uh, ya. Untuk mm. kesihatan, okey doktor boleh merawat kita, yeah. tetapi dengan syarat mm -hmm. kena ditemani oleh ibu bapa ataupun penjaga. kakak dan abang atau penjaga. Yeah. Ya betul. Mm. Jangan berseorangan, ya. Okey. Okay. Okay, situasi ketiga. Okey, ada Ya, yeah, seorang mm. lelaki yang cuba memeluk seorang, seorang budak perempuan. budak perempuan. Ha, ha. Okey, kita lihat situasi ini situasi ke sama ke tidak. Situasi ini tak ada adik, adik. Ha. Oh, semua oh, okay. terlalu merah. Semua, merah. Merah. Mera. Kan? Ya. Tandanya tidak, selamat. tidak selamat. Kita hmm. boleh nampak perasaan murid perempuan ini. Dia rasa nampak takut. takut. Ha, ha. Jadi tidak selamat. Okay, situasi keempat. Okey, ha. ha. waktu mandi, ha. ibu, ah, mak ibu, nak shampoo, ya, Ibu kan? sedang oh. membantu Murid lelaki ini mandi selamat atau tidak? Selamat atau tidak? Angkat. Ha, angkat. Oh, Okey, semua so, angkat hijau. Semua hijau. Okey, okay. jadi situasi ini adalah selamat mm -mm. kerana ibu membantu dalam menjaga kebersihan. kebersihan. Ya, yeah. kebersihan. Ha. Situasi kelima, ha, berada dalam kenderaan awam. Mm -hmm. Okey, kiri kanannya lelaki, dia mm -hmm. di tengah-tengah. Nampak tak bagaimana perasaan murid itu? Dirasa Selesa ha, selesa yeah. tidak? Ah, macam tak selesa kan? Yeah. Agak-agaknya apakah ha, selamat, itu selamat atau tidak? Terus dia tak yeah, tak betul. Tak betul, tak betul, tak betul tak kita dah ha. boleh nampak perasaan kan yeah, selamat bukan ataupun tidak. bukan pada kanak-kanak kita pun rasa tak selamat. Ya yeah, betul. Kita betul. tengok kerusi tu ada lagi ruang di tepi tapi nak juga rapat-rapat yeah, tak boleh. Betul, Jadi tak sepatutnya boleh. apa kita buat kalau kita berada dalam situasi ini Mungkin kita boleh terus bangun dan cari tempat lain untuk hmm, duduk. Betul. Supaya kita jangan biarkan diri kita dalam keadaan yang tidak selamat. Yeah. Ingat kita ada hak ke atas badan kita sendiri. Betul. Okey, situasi keenam Sama juga kita berada di kenderaan awam. Ah. Okey, situasi ini agak-agaknya selamat ataupun tidak? Adik-adik rasa apa jawapannya? Selamat Saya atau tidak situasi yang kita lihat? Ha, selamat ke tidak? Selamat atau ke tidak? Merah atau hijau? Oh. Ah, tak, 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 Oh, tak nampak. Okey, nanti kita tunjuk sekali lagi. Ah, ha, ni situasi di dalam kenderaan awam, mungkin dalam bas. Ah, ha, ha. okey, situasi ini. Kita lihat perasaan mungkin perasaan murid itu. Ke atas tu, ha. ha. Tengok muka Sama dia macam mana. Situasi ini rasa, selesa atau tidak? Ha. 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 Dia rasa masih lagi tidak selesa jadi bila adik dia Damian, rasa tidak selesa dia aa, ada rasa jawapannya, tidak selamat aa, ya okey jadi aneh. untuk itu mm -hmm. ya pastikan bila kita rasa situasi itu tidak selamat apa perlu kita buat hmm, kita perlu ambil tindakan jangan yeah. tunggu orang lain betul kita perlu menjerit ataupun hmm. kita lari kita gigit tangan orang itu hmm, ataupun gigit. kita beritahu kepada orang yang lebih dewasa yeah. iaitu ibu bapa kita yeah. ataupun orang kita percaya ya yeah, ada adik-adik okay. pun jangan keluar seorang tau yeah. ha. betul tu Kak Nisa bahaya ya sebab itu bahaya bagi kanak-kanak untuk keluar rumah sendirian hmm. sebab dalam situasi ini mungkin orang dewasa boleh lakukan perkara yang tidak elok dan kita tiada siapa untuk kita mengadu hmm. sebab itulah sebaik-baiknya kita keluar mesti bersama dengan ibu atau ayah ataupun ahli keluarga yeah. okey kak Nisa tadi yeah. kita dah lihat kawan-kawan kita di Google Meet. Ya. Okey, untuk ini kita lihat pula bagaimana rakan-rakan dan adik-adik di luar pula mengatasi ya. situasi ini. Bagaimana ha, mereka agaknya? berkata tidak kepada sentuhan selamat uh -huh. ataupun tidak selamat. Okey, Okey kita tonton. Kita lihat. Apa kata adik, adik? Didik TV KPM Okey macam cuba cakap tidak tadi dah kongsikan ya cikgu-cikgu. Ah okey baiklah nampaknya cikgu saya seronok sebenarnya kita ulang kaji semula. Adik-adik yeah. seronok tak belajar hari ni? Thumbs up semua. Okey. Seronok. Oh, Best. Yes. Ah, seronok Kak Nisa. Seronok. Yeah. Oh. Dan semoga ada adik-adik di rumah pun penonton di rumah seronok Belajar dengan kita. Kita sebenarnya dah sampai ke penghujung rancangan. Oh. Alamak, sedih. <laughs> Tapi sebelum tu, kita nak uh, dengar rumusan daripada Cikgu Amy mm -hmm. dan juga Cikgu Nina mm -hmm. mengenai topik kita pada hari ini iaitu tubuh manusia daripada sudut sains dan pendidikan kesihatan. Okey, terima kasih Kak Nisa. Okey, sebagai rumusan mm -hmm. dalam sudut pendidikan kesihatan, yeah. Cikgu nak ulang sekali. Ingat Ya, ingat murid-murid semua, ya. anggota tubuh dan organ genital hanya boleh disentuh oleh orang yang kita percayai ya. seperti ibu dan doktor. Okey, kalau ibu sentuh disebabkan oleh sentuhan untuk menjaga kebersihan ya. diri kita. Okey, kalau doktor pula tujuan dia ialah untuk kesihatan dan sebagai rawatan ya untuk menjaga keselamatan kita juga okey jadi pastikan adik-adik semua kena ingat murid-murid semua kena kena ingat anggota tubuh badan kita jangan beri orang lain sentuh dan tubuh badan kita adalah hak kita kita wajib jaga yeah. itu yang perlu kita ingat okey untuk itu Okay. Dari, sudut sains. Dari sudut sains pula ingat ya tentang deria tadi kita ada lima deria jadi kita perlu jaga anggota badan kita yang terlibat dengan deria sebab ingat deria ni dia akan aa, memberi tahu kita tentang persekitaran dalam keadaan bahaya ataupun keadaan yang bagaimana kita perlu gunakan deria semua deria kita jadi ingat kita perlu jaga deria kita dan ambil tahu ya aa, tentang mata, telinga, hidung, lidah dan juga kulit. Dan juga tentang gigi, jagalah gigi dengan baik okay, sebab gigi kita ni uh, dialah yang akan membantu kita untuk uh, makan, untuk bercakap dengan baik. Bayangkan kalau tak ada gigi, boleh cakap dengan bagus? Tak boleh. Jadi jagalah gigi kita dengan baik. Ya, terima kasih Cikgu Nina, Cikgu Amy. Terima kasih adik-adik. Daripada SK Putrajaya Presi 181 dan SK Sungai, Sungai Serdang Kapar Kelang. Baik, terima kasih. Oh dan terima kasih kepada penonton di rumah, adik-adik di rumah yang menonton kita sehingga ke akhir rancangan segmen teras di Didik TV KPM. Sekali lagi, Cikgu terima kasih banyak-banyak. Saya selalu hari ini. Kasih, Kalau hilang set gigi ini, maaf ya. <laughs> ah, tak ada lagu, rauh je. Baiklah. Adik-adik diharapkan bersedia untuk topik seterusnya. Esok pun kita ada Teras di didik TV KPM di mana kita akan belajar mengenai topik prasejarah sejarah. Wah, topik yang sangat menarik. menarik. Saya pun suka topik sejarah ni. Cikgu saya tak sabar nak lihat cikgu yang esok belajar mengajar tentang apa, berkongsi tentang topik yang menarik. Terima kasih kepada semua yang menonton kami sehingga ke akhir rancangan. Diharapkan dapat memberi manfaat dan kita sama-sama seronok belajar seronok kan adik-adik? warna oh, no. okay, hijau seronok. semua hijau okay, ha semua hijau okey hijau okey belajar terus serono baiklah kita jumpa lagi di episod akan datang saya nisa assalamualaikum bye dd tv kpm assalamualaikum nama saya puan nisa Fadid.